Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini yang pastinya membawakan berita-berita semasa dan sukan di dalam tanah air dan juga luar negara. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Hai, hello, selamat petang. Kita teruskan berita terkini yang mengejutkan. Pengumuman daripada Anwar. Anwar jangka PRU ke-15 sebelum 1 Ogos 2021. Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa menjangkakan pilihan raya umum ke-15 akan berlangsung sebelum 1 Ogos depan atau 60 hari selepas tarikh tersebut. Sehubungan itu, beliau berkata semua ahli UMNO perlu memastikan parti berkenaan memenangi PRU ke-15 atau menjadi sebahagian daripada gabungan parti yang menang. Katanya tidak mustahil PRU 15 boleh berlaku sebelum 1 Ogos atau 60 hari selepasnya. Justru yang paling utama bagi kita adalah UMNO ialah memastikan UMNO memenangi PRU itu atau sekurang-kurangnya UMNO adalah sebahagian daripada pasukan yang menang, katanya. Sekian berita. Untuk mendapatkan berita lengkap, sila layari kosmo.com.my. Kita berjumpa lagi. Selamat petang Malaysia. Bye-bye.